Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Okey, saya nak tunjukkan kepada anda cara untuk anda submit shipping menggunakan sistem baru ADA Express. Okey, perbezaannya ialah jika sebelum ini anda hanya perlu key in parcel anda tu ke sistem selepas anda dapati parcel anda tu telah sampai ke warehouse. Okey. Tapi untuk sistem yang baru ni, anda boleh masukkan terus webill untuk parcel anda tu setelah anda dapat daripada seller. Maknanya tak perlu tunggu. Tak perlu tunggu apa ni parcel tu sampai ke warehouse dulu. Dapat saja webill, anda boleh terus masuk ke sistem. Tapi untuk first step tu bukan masuk ke sistem tu untuk submit order. Cuma untuk masuk ke sistem untuk anda mudah, mudah untuk anda monitor status dia barang tu dah sampai warehouse ke belum. Okay. So, pada anda yang masih lagi menggunakan ID lama, yang mana yang ID yang bukan bermula dengan abjad AD. Sebab sistem baru ni kita menggunakan sistem sistem members yang baru, jadi menyebabkan apa ni, nombor ID member pun bertukar. Kan, bertukar. Ya, jadi apa yang perlu anda buat jika anda masih lagi memegang ID yang lama, anda kena daftar dan juga update alamat warehouse sekarang. Di sini ada dia punya instruction, cara-cara macam mana nak buat. So, anda just follow sajalah. Okay. So, saya pergi ke part yang sepatutnya, iaitu part untuk anda add parcel. First kali anda log in. Okay. Anda log in ke sistem. Okay. Anda masukkan email. Kemudian anda masukkan password. Kemudian sign in. Okay. So, di sini anda boleh tengok dashboard ni, di sebelah kanan ni, hujung ni ialah AD, inilah kita punya ID number ataupun member ID, shipping ID, semua lah ni sekali. Okay, di sini add new parcel. So, parcel barang yang anda dah beli, dapat webill, anda perlu add di sini lah. Okay, add di sini ataupun di tepi ni pun boleh, add parcel boleh. Okay, so saya bagi contoh. Sekarang ni saya dah baru beli barang, saya nak add parcel. Okay, add parcel. Okay, di sini ada ruangan untuk anda masukkan detail anda punya parcel, nombor webill, nama barang, dan juga amount atau jumlah nilai harga barang tu. Macam ni, kalau tak ada di sini, anda pilih others. Kemudian anda type lah nama yang pendek, nama yang pendek. Kalau shoes, kalau kasut, just tulis shoes. Nama pendek dan juga dalam bahasa English. Jangan copy nama penuh dekat tabau ataupun dekat 1688. Tak perlu copy sampai shoes, fashion, Korean, latest. Tak perlu macam tu. Anda just type shoes saja. Okay. Kemudian ini kalau ada 5 nombor webill, so anda masukkan kelima-lima tu satu per satu. Okay. Jadi pastikanlah anda mempunyai nombor webill yang lengkap. Jangan ada yang miss. Bila miss, barang akan tinggal dekat warehouse. Okay. So di sini pula upload webill bug, iaitu sekiranya anda mempunyai webill number yang banyak, 20 webill. Jadi anda boleh upload, masukkan ke semua webill tu hanya dengan satu klik saja. Okey, caranya anda perlu download template Excel di sini. Okey, download download. Kemudian okey, saya tunjuk saya download. Okay, saya open.
Tengok macam mana. Okay, Excel lah. So kalau untuk upload bulk ni, anda perlu guna PC lah ataupun laptop. Kalau tak ada, anda kena kena masukkan satu-satu web bill tu. So di sini anda masukkan nombor web bill satu per satu, kemudian nama barang, kemudian amount dia. Kemudian anda save. Bila dah save, anda tekan choose file, kemudian pilih file import. Dia akan sekali jalan masuk 20 ke 30 web bill ke, sekali jalan je. Okey. Itu satu step pertama untuk add parcel. Oh, saya bagi contoh ah. Tadi saya beli barang ni ya. Tengok apa web bill dia. Okey, 3714, saya masukkan sini 3714. 3714 3500 3500 74664 74664. Pastikan WB tu betul lah, tepat. Jangan ada silap lah. Silap nanti dia tak trace dekat sistem lah. Okay, watch. Okay, save. Okay, ni WB nombor 8. Okay, selesai satu part. So tunggu dulu, dia tengah loading. Okay, so di sini anda boleh lihat dekat parcel status. Okay, parcel status anda boleh lihat. Watch, tadi saya baru beli, jadi belum sampai dekat warehouse. Dekat warehouse, jadi dia punya status dia ialah in waiting. Maknanya barang tu sama ada belum sampai warehouse, okay, atau dah sampai, tapi parcel kita belum di-scan oleh warehouse ke sistem. Jadi sebab apa? Sebab warehouse ni bukannya dia kurier datang sampai ke warehouse, kurier datang, dia akan masuk ke dalam satu bakul dulu. Okey, kemudian cukup masa dia, saya rasa kalau sebelah pagi tu mereka just collect parcel daripada kurier, kemudian dalam tengah hari tu baru mereka akan scan. Jadi kalau anda nampak anda punya barang tu dah sampai pagi ataupun lewat petang semalam, so memang hari ini dia punya status masih in waiting. Sebab apa? Belum scan ke sistem. So bagi masa sikit lah untuk mereka update sistem. Okay, so in waiting. Dalam keadaan in waiting ni, anda tak perlu buat apa-apa. Okay, anda just masukkan parcel, kemudian parcel tu in waiting. So, okay, tutup. Cukup. Then, bila barang tu dah sampai warehouse, warehouse pun dah scan ke sistem, jadi status ni akan tukar kepada in storage. Bila tukar status, anda akan dapat email notification. Email notification mengatakan scan-scan web bill dah sampai. Jadi mudah untuk anda monitor. So bila dah sampai, barulah anda boleh submit order ataupun create order. Itu dia punya step dia. Dalam keadaan in waiting, anda tak boleh buat apa-apa, anda tak boleh nak create order. Tunggu dah in storage baru boleh create order. So bila anda dah dapat email ataupun anda login ke sistem, tengok status dah in storage, anda klik, kemudian anda pun nak submit order. Jadi anda klik pada create new order. Okay, create new order. Okay, di sini untuk create new order, pertama sekali anda perlu add new address. Tambahkan alamat penghantaran. Tambahkan alamat penghantaran, sama ada alamat anda ke, alamat customer anda ke, terpulang. Unlimited. Kan, kalau ada kesilapan ke, nak edit apa, anda perlu delete dulu, kemudian tambah yang baru. Okey, macam ni saya nak ship saya punya barang. Okey, F ikut udara, kemudian ikut barang apa tu ada, barang normal. Okey, kemudian saya pilih courier Skynet. So untuk C,
Ada small package, ada CBM package. Okay. Kalau anda tak pasti, anda klik saja. Kalau anda rasa barang anda tu tak besar, anda klik pada small package lah. Okay. So, untuk laut sebenarnya Korea ni dia tak available. Maksudnya kalau anda pilih Korea pun untuk laut, kita memang takkan tengok. Okay, sebab ikut laut. Kalau small package, confirm kita pakai ABX. Kalau CBM, confirm kita pakai transport ataupun lori. So Korea ni tak valid untuk sea freight. Okay. Air freight, normal, Skynet, kemudian anda tekan next. Okay. Di bahagian ini pula, anda boleh tengok list waybill ataupun parcel anda yang dah in storage. Kalau yang in waiting, dia takkan keluar di sini. Okay. So, anda tick mana parcel yang anda nak hantar bagi alamat ini. Bagi alamat ini. Mana parcelnya? Jangan anda klik semua berterabur kan. Anda perlu tahu alamat Ipoh contohnya parcel mana yang berkaitan. So, anda klik tick food accessories ini bag shoes. Right. Okay. Ini semua dah sampai. So, remarks kalau apa-apa nak mention apa-apanya, just tulis remark. Kemudian anda klik save. Okay, new order added. Okay, kemudian anda boleh close. Okay, ini dia punya detail order anda. Jadi, dekat sini, untuk order ni anda boleh lihat di order list. Order list. Ni dia, order list. Nombor order je ialah 005 ni. Nombor item, ni waybill dia. Okay. So, itu part yang kedua, iaitu part submit order. Okay, part yang ketiga ialah bila kita submit order, okay, order ni warehouse akan terima dan dia akan packing. Seterusnya dia akan kirakan kos untuk ship ke Malaysia berdasarkan order kita lah. So, lepas warehouse dia kirakan kos, dia akan update sistem dan anda boleh dapat email mengatakan anda punya order ni dah ready untuk dan boleh dibayar. So anda bolehlah apa ni pending payment ni. Order ni kalau warehouse dah update dia punya cost, dia akan masuk ke pending payment ni. Pending payment. Okay, maknanya barang ni dah diberikan kos, cuma kita belum bayar. So, untuk payment, anda klik pada bahagian payment ni. Klik pada bahagian payment ni. So, dia akan bawa ke proses untuk payment lah. Untuk payment, kemudian anda boleh pilih, nak pilih CIMB ke, RHB ke, Maybank ke, boleh pilih. Kemudian dekat lepas anda payment nanti anda akan nampak dekat anda punya order detail tu sekali dengan tracking number ke Malaysia. Okay, so ingat tadi yang step tadi, mula-mula beli barang, dapat waybill, add parcel dulu. Add parcel. Okay, lepas add parcel, pastikan apa ni, semua status tu bertukar menjadi in storage. Okay, in storage. Lepas status in storage, baru submit order ataupun create order. Create order. Lepas create order, tunggu warehouse update cost. Lepas warehouse update cost, barulah payment sini.
Semua ni, update ni, anda akan dapat notification dekat email. So, tak perlu risaulah. Okay. Kemudian sebenarnya lepas anda anda bayar payment, kemudian anda pun dah dibekalkan tracking number ke Malaysia, anda boleh terus tracking di sinilah. Tracking. Di sini nanti dia ada option untuk track. So, itu saja. Jika ada beberapa masalah, tak faham untuk menggunakan sistem, ialah sistem baru kan, anda boleh contact admin di sini. Anda chat lah dengan admin, beritahu apa anda yang apa masalah anda. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.